Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbish rahli sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'. Alhamdulillah. InsyaAllah pada kali ini kita akan sambung bacaan buku Qawai Dakwah. Kita alhamdulillah telah masuki bab yang ketiga ataupun prinsip yang ketiga Al-Qa'idah Al-Thalithah iaitu prinsip yang ketiga daripada buku Qawah Qawah pada video yang lepas ataupun siri yang lepas kita telah membincangkan prinsip yang ketiga ini bahagian yang pertama dan kita telah menyentuh sebahagian besar daripada isi kandungan prinsip yang ketiga ini pada bahagian yang pertama video yang lepas prinsip yang ketiga ini berbunyi pahala diperolehi bila berdakwah dan tidak bergantung kepada diterimanya dakwah Iaitu ia melengkapkan kefahaman yang mungkin timbul Ataupun salah faham yang mungkin timbul setelah kita selesai membaca prinsip yang kedua Kerana prinsip kedua menyebut Allah SWT akan mengganjari kepada kita Sesuatu lebih baik daripada unta merah Sekiranya dengan aspek kita itu Seorang lelaki mendapat hidayah Tetapi mungkin juga usaha-usaha kita itu dibuat dengan betul-betul bersungguh-sungguh Akhir sekali tidak ada yang menerima hidayah Maka kita mungkin akan kecewa kerana tidak dapat mengejar ganjaran unta merah maka datanglah prinsip ketiga ini untuk melengkapkan kefahaman kita bagaimana Allah SWT mengganjari usus dakwah itu pahala diperolehi bila berdakwah dan tidak bergantung kepada diterimanya dakwah tetapi di, diberi berasaskan sejauh mana usaha seorang itu menyampaikan tugas arisalah Ar ini ataupun al-balagh menyampaikan ada empat poin utama yang Syekh telah perkongsikan kepada kita dalam bab yang ketiga ini atau prinsip ketiga ini kita telah pun membincangkan poin yang pertama dan poin yang kedua iaitu poin yang pertama menyatakan bahawa prinsip ini memperbaiki kesilapan yang melata di kalangan orang ramai bahawa semua dakwah itu bergantung kepada natijah duniawi yang zahir tidak sebaliknya dakwah itu bukan begitu perhitungan di sisi Allah SWT itulah poin yang pertama kerana Allah SWT tidak menilai berdasarkan hasil tetapi Menilai berdasarkan usaha dan kita hanya disuruh dibebankan dengan tugasan untuk al balagh menyampaikan nakadar kemampuan kita. Itulah perkara yang dibebankan oleh para Nabi dan juga sunnah yang sama diwarisi oleh semua para doa yang datang kemudian. Poin yang kedua kita membincangkan bahawa apabila kita dibetulkan kefahaman Allah SWT menilai usaha-usaha kita itu dengan usaha kita bukannya dengan hasil penerimaan mad'u kita tidak dibebankan sama ada mad'u diterima atau tidak kita hanya disuruh untuk menyampaikan maka datanglah poin yang kedua bahawa jika demikianlah kefahamannya para dai tidak sepatutnya kecewa tidak sepatutnya sedih tidak sepatutnya murung tidak sepatutnya membinasakan diri mereka di atas penerimaan mad'u berkenaan kerana kita tidak bertanggungjawab di atas apakah yang mereka terima kan. Kita hanya bertanggungjawab untuk menyampaikan dengan sebaik mungkin menggunakan segala segenap wasilah, sarana, usluk, menggunakan pendekatan-pendekatan yang terbaik, bermuhasabah, merancang dan menyampaikan dakwah dengan cara yang terbaik mengikut zaman, mengikut keperluan, mengikut aspek madu'u. Akhir sekali kita tidak dibebankan sama ada madu'u terima ataupun tidak. Kerana da'i, seorang da'i, hatta seorang Nabi sekalipun tidak mempunyai kuasa, otoriti untuk menentukan siapa yang layak untuk menerima hidayah daripada Allah SWT seperti mana kita bincangkan pada minggu lepas ataupun video yang lepas Allah SWT berfirman innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha' sesungguhnya engkau tidak akan mampu memberi hidayah kepada siapa yang engkau cintai walakin Allah yahdi man yasha' tapi Allah lah yang memberi hidayah petunjuk kepada hamba-hambanya yang ia kehendaki maka bila kita menerima respon yang negatif, ditolak, diusir, diblok, nombor telefon, tidak terima seruan-seruan kita, kita tidak perlu kecewa, tension sehingga menyebabkan amal amal kita itu tergendala dan kita berhenti kerana kekecewaan, tidak. Kan? Kita kena yakin bahawa kerja kita hanya menyampaikan Allah melihat amal amal kita dan Allah akan mengganjari atas usaha usaha yang telah kita curahkan untuk menjayakan dakwah ini. Itulah poin yang kedua telah kita bincangkan yang sangat panjang pada video yang lepas. InsyaAllah pada kali ini kita akan sambung bacaan ini pada poin yang ketiga dan poin yang keempat. InsyaAllah. Baik, kita akan masuk kepada poin ketiga atau poin C. Iaitu Syekh Hamam Sa'id menyebut prinsip ini merupakan satu pengubatan. Wa fi hadhil qa'idah ilaj li'ulaikal muta'al il muta'jilin. Disebut kat sini adalah ilaj. Ilaj adalah ubat ataupun rawatan kepada mereka-mereka iaitu para duat yang gopoh untuk melihat matlamat tercapai dalam bentuk hasil duniawi yang zahir dan mereka menjadikan syarat untuk meneruskan dakwah. Syarat kemestik ini sebenarnya adalah salah salah satu bentuk kesilap fahaman dari sudut dari satu sudut dan dari sudut yang lain pula adalah bercanggah secara terang-terangan dengan prinsip dakwah dalam al-Quran dan sunnah. Jadi ini satu ubat kata Syekh kan prinsip ini juga bagi mereka yang gopoh, dalam kalangan para pardak ini adanya orang-orang yang Al-musta'jilin, ataupun dikatakan katakan sini, ilaj li'u lil-muta'jilin -lil Il-muta'jilin orang yang gopoh, orang yang uh, nakkan hasil tergesa-gesa Dalam bentuk yang zahir di duniawi, contohlah kan Kita ada, kita punya matlamat dakwah kita yang telah pun kita gariskan di dunia ini uh, Kita belajar dalam kita punya program-program tarbiyah Adanya maratibul amal yang kita Bentangkan sebagai blueprint dakwah kita kan sebagai step-step yang kita nak capai daripada pembinaan muda Muslim, masuklah ke fasa baitul Muslim, memimpin masyarakat Muslim, kemudian mengislah hukumah, menegakkan daulah Islamiah, adanya uh, khilafah Islam sampailah ke tahap uh, Islam itu menjadi satu yang kita katakan sebagai ustazatul alam. Itu adalah milestone-milestone. Milestone yang telah pun kita letakkan kan. Macam orang dalam bisnes mereka juga meletakkan milestone master ini. Mungkin bulan pertama adalah 300k, kemudian 600k dan hampir setahun mereka men mensasarkan 1 juta keuntungan contoh. Begitu juga dalam dakwah kita yang sangat susun ini, kita ada matlamat-matlamat yang berbentuk duniawi yang kita nak capai. Ini penting supaya kita boleh ada target-target dan kita terus berada dalam gairah, gairah untuk menyampaikan Islam. Bahkan memang Allah SWT berkehendak pun supaya kita ini menyampaikan Islam to the extent kita menjadi khalifah, menjadi pemimpin, memegang kepimpinan di dunia ini sehingga semua orang dunia ini walaupun mereka bukan Islam, mereka tunduk kepada Islam tunduk kepada perintah dan hukum yang telah pun disyaratkan oleh Allah SWT itu adalah milestone yang kita tetapkan tetapi ia bukanlah syarat keberhasilan ia bukanlah syarat yang perlu kita tetapkan untuk meneruskan dakwah. Kita tak boleh jadikan ia sebagai benda wajib. Itulah kita punya planning. Uh, hasilnya actually dat datang daripada Allah SWT. Bagaimanakah Allah nak mentakbir perjalanan dakwah kita ini. Itulah terpulang pada Allah SWT. Setengah da'i, doa yang gopoh kan. Mereka melihat menjadikan matlamat ini sebagai syarat untuk mereka meneruskan dakwah. Kalaulah apa yang mereka letakkan itu tidak berjaya. Dalam tempoh masa yang mereka rancang. Maka mereka berhenti berdakwah. Ini satu benda yang silap. Kan? Ini merupakan satu kegopohan dan kegopohan ini datang daripada syaitan Ini satu bentuk kegopohan yang perlu diluruskan. Kegopohan ini berlaku uh, kerana salah satu faham eh? Kegopohan ini berlaku kerana pertama ada yang salah faham Kita beranggapan bahawa uh, dakwah itu akan berjalan mengikut apa yang kita rancangkan Dalam uh, rangka masa yang kita rancangkan Kerana kenapa salah faham ini Sebab apabila Baik, uh, kita ada sedikit gangguan, insyaAllah Jadi kita tengok kembalikan kenapa berlakunya Salah faham terhadap dakwah ini Ataupun kenapa berlakunya kegopahan ini Pertama kerana ada yang salah faham Salah faham ini mungkin timbul Bila kita mengkaji sirah kan Kita dapati dakwah Nabi SAW itu uh, Adanya perkembangan Pertumbuhan hasil yang berbentuk Duniawi yang kita nampak Yang zahir dalam kadar diberikan hasil oleh Allah SWT dalam bentuk penegakan negara Islam. Jadi ada dalam kalangan para duat membaca sirot ini dan mereka menyasarkan dalam tempoh dalam hayat mereka itu mesti mereka adanya tertegak negara Islam. sampai tahap jika tidak ada negara Islam tertegak dalam prinsip prinsip dakwah untuk memastikan tertegak juga negara Islam. Tidak kan? Kita tidak boleh memaksa dakwah itu berjalan mengikut cara kita. Tetapi dakwah itu akan berjalan mengikut cara yang Allah SWT kehendaki. Kita hanya mampu merancang dan membentangkan perancangan dan blueprint berkenaan. Baik. Jadi syarat kemestian ini sebenarnya ada satu salah satu uh, lah, lah faham dari satu sudut dari sudut lain pula, ia adalah bercanggah dengan yang terang-terangan terhadap prinsip dakwah di dalam Quran Sunnah kan. So kekuapan ini satu satu aspek yang berkesal bentuk salah faham. Di aspek yang kedua ia adalah satu benda yang uh, bercanggah dengan prinsip dakwah yang telah pun kita baca dalam Quran dan Sunnah iaitu uh, kita tidak diwajibkan ataupun tidak perlulah berdakwah dengan syarat adanya hasil. Sesungguhnya Al-Quran menguatkan lagi bahawa tidak ada syarat kemestian di antara dakwah dan penerimaan. Walaqad oleh Al-Quran Al-Karim ada tidak lazim bainad da'wah tidak adanya tilazam tidak adanya hubungan bainad da'wah wal istijabah tidak ada kemestian tidak ada syarat kemestian di antara bainad da'wah wal istijabah maksudnya tidak semestinya adanya dakwah maka adanya al istijabah dua benda ni dua berada di dua kedudukan yang berbeza kadang-kadang dakwah berlaku tetapi tidak adanya ni istijabah kan ana istijabah iaitu respon manusia kepada dakwah itu adalah bergantung kepada petunjuk dan hidayah yang dicampakkan oleh Allah SWT kepada orang, orang yang mendengar seruan dakwah kan. Jadi kita tidak boleh meletakkan syarat bahawa setelah kita menyampaikan dakwah mesti selepas itu adanya penerimaan ataupun al-istijabah. Kadang-kadang seorang seorang da'i telah mengorbankan habis tenaganya dan dia tidak dapati dari madu'unya melainkan berpaling darinya. So inilah situasi yang berlaku kan. Kita dah sampaikan dakwah dan akhirnya tidak ada apa-apa sebarang penerimaan kerana tidak ada hubungan di antara ad-da'wah wal istijabah wah dan juga dan penerimaan mandala firman Allah dan surah surah al baqarah surah Yusuf hatta iza stai rusul Okey kita tengok kat sini kan dia kata uh, prinsip ataupun konsep yang kita kata tidak ada hubungan di antara dakwah istijabah ini kita ambil daripada al-Quran kata syekh waqad jaal al-quran al-karim baina ad-da'wa wa istijabah marhalah wasita sebenarnya di antara dakwah dan istijabah itu ada dua perkara yang bezakan di tengah-tengah ini di antara dua ni ada satu marhalah ada satu sengkang waktu ada satu period marhalah yang kita panggilkan marhalah wasita sampaikan dakwah melalui marhalah pertengahan ini pertengahan ini maka datanglah natijah sama ada dia terima tolak ataupun datangnya pertolongan Allah SWT jadi tidak mestinya dakwah terus disusuli dengan penerimaan tetapi seringkali adanya marhalah wasitah ini berlaku seperti mana yang disebutkan oleh Allah SWT dalam surah Yusuf surah Yusuf kita boleh setiap sama lihat itu ayat ke-110 hatta idza stai asar iaitu ketika apabila para rasul ini setelah berdakwah merasa berputus asa itulah marhalah yang kita katakan marhalah wasitah dan ialah marhalah dan mereka meyakini bahawa mereka telah diustakan Marhalah pertengahan itu ketika mereka merasai mereka telah diustakan dan penyampai kepada marhalah ini itu wasitah jalan tengah di antara dakwah dan marhalah ketiga untuk menghubungkan Marhalah tadi kepada marhalah ketiga Maka datanglah Ja'ahum Nasrullah ja Nasruna. Datanglah pertolongan Allah taala. Iaitu marhalah wasita ini Merujuk kepada apa? Marhalah di mana Kita dah Tak berjaya sampai tahap kita rasa kecewa Putus asa, cuba segala usaha Sampai tu dia poin kita rasa tak mampu Nak sampaikan dakwah Maka bila datang yang marhalah kedua ini Atau marhalah wasita ini Sampai tahap itu ia akan menghubungkan kepada marhalah al-tharithah iaitu marhalah ketiga datangnya pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia tidak nyatakan adakah masa ni mesti setahun, dua tahun, tiga belas tahun not necessary mengikut tahun-tahun seperti mana sunnah Nabi SAW tetapi ia adanya marhalah-marhalah yang telah pun disunnahkan oleh Allah SWT iaitu marhalah penyampaian dakwah bersungguh-sungguh, marhalah wasitah dan marhalah datangnya pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk sampai ke tahap Allah SWT menurunkan bantuannya, menolong, menjayakan dakwah ini sampai tahap kita boleh bina negara Islam, sampai tahap kita dapat uh, merasai nikmat datangnya satu suasana yang kita panggil sebagai Ustaz satu Alam, maka nescaya akan ada sebelum itu marhalah wasitah, iaitu marhalah pertengahan yang kita rasa sangat uh, beratlah menanggung dakwah ini, kita masakan kita telah pun dijustakan. Berkata Ibn Kathir, Allah menyebut bahawa pertolongannya diturunkan kepada Rasul-Rasul ketika mana keadaan mereka sangatlah bersangatan kritikal dan ketika mereka menunggu jalan keluar dari Allah dalam waktu yang sangat-sangat berhajat padanya seperti firmannya Wazul zilu hatta yaqul Rasul alladhina amanum ma awu mata nasrun. mata nasrullah. Ketika keadaan sangat-sangat bergoncang sehingga Rasul dan orang-orang beriman bersama ini berkata mata nasrullah Bila lagi datangnya pertolongan Allah SWT Jadi Marahlah ketiga itu akan datang Jalan keluar atau akan datang dibukakan oleh Allah SWT Turunnya pertolongan Allah SWT datangnya ilan ila goncang Dah tak ada idea, buntu, mereka dah cuba segala, ucap, segala cara segala, Pelbagai cara, ketika itulah datangnya mata Rasulullah bila, bila mereka menyatakan mata Rasulullah Itu makna mereka berada di pek Kemuncak kesabaran kan dan menunggu-nunggu supaya Allah menurunkan pertolongannya Apa yang difahami oleh Aisyah Anha bahawa sangkaan ini atau zon ini adalah sangkaan pengikut Rasul Jadi yang menyangka ini kan Bukannya Rasul tetapi sangkaan-sangkaan ini adalah sangkaan yang ada dalam jiwa para pengikut Rasul dan bukan sangkaan dari Rasul sendiri Ianya berlaku Itu kita faham uh, makna ini ataupun tafsiran ini bila kita membaca per perbualan di antara urwah Urwah dengan Aisyah radhiyallahu Siapa Siapakah Urwah ini? Urwah ini anak saudara kepada Aisyah iaitu anak pada Asma. So Urwah berkata kepada Aisyah, mereka telah yakin bahawa kaum mereka telah mendustakan mereka dan itu bukan sangkaan. Betul? Kata Aisyah memang mereka telah yakin dengan hal demikian. Kerana azan juga boleh dikatakan sebagai yakin. Yaitu bila mereka yakin uh, dan mereka menyatakan matan Rasulullah mereka yakin mereka telah dustakan berkata ulama lagi dan mereka menyangka bahawa mereka telah didustai iaitu bila dengan menyebut wadhannu annahum qad kudibu bila urah mengatakan macam ni urah membuat maksud adakah rasul itu telah merasa uh, janji Allah itu berdusta Allah mendustai tidak kan ini sebenarnya memetik firman Allah daripada surah Yusuf bila Aisyah sekali-sekali tidak, Rasul tidak sekali-sekali bersangka seperti itu terhadap Tuhan mereka Urwah berkata macam mana dengan ayat ini iaitu ayat yang menunjukkan maqal wadhanu annam qadu kuzibu kata Aisyah mereka itu adalah pengikut Rasul yang beriman dengan Tuhan mereka dan membenarkannya tapi telah panjang ujian ke atas mereka lambat pertolongan kepada mereka sehingga Rasul-Rasul putus asa dengan mereka yang merustakan mereka dari kaum mereka berbalik sikit kan terjemah dan mereka menyangka bahawa pengikut mereka merasakan telah diustai iaitu datang kepada mereka pertolongan dari Allah SWT. Itu pada period sebenarnya bukan Rasul yang dirustai tapi mengikut-mengikut Rasul itu sebenarnya yang merasakan mereka telah pun dirustai. Ketika Rasul merasakan itu maka datang Allah Subhanahu ini penjelasan yang selayaknya untuk Rasul dan tidak ada hal mendapatkan pertolongan Allah SWT. Jadi sebenarnya ayat ini yang menegur kita kan supaya pertama orang yang akan ke Rasul yang keduanya kita janganlah rasa didustai atas janji Allah SWT kerana lambatnya datang janji Allah SWT. So Allah juga nak mencela orang yang bersangka-sangka uh, merasa mereka, mereka, mereka tadi dalam kadang-kadang seperti seperti ini kan kita dah kecewa, penat rasa seperti itu tadi ketika itulah akan datangnya pertolongan Allah SWT itulah poin yang ketiga daripada uh, prinsip yang ketiga ini insya Allah kita akan sambung uh, poin yang terakhir daripada prinsip yang ketiga ini insya Allah iaitu poin yang keempat Syekh menyebut ini tidak bermakna bahawa seorang ini tidak dituntut untuk mencurahkan sehabis tenaganya dan menggunakan sebaik-baik apa yang ia mampu sama ada uslub dan waslah atau dakwah ianya akan dijelaskan dalam prinsip yang setelah kita bincang poin ketiga ini kita dapati bahawa Allah akan tidak apa pun uh, apa hal itu diberikan bukannya berdasarkan penerimaan mad'u tapi ini tidaklah uh, dibebankan dengan penerimaan madu kan. Kita tidak akan diukur kejayaan dan usaha-usaha kita tu based on hasil tapi Allah akan menilai hasil kita. Ini tidak bermakna da'i itu tak dituntut untuk mencurahkan sehabis tenaga. Mungkin juga akan berlaku satu pemahaman lain. Kalau Allah tidak menyuruh kita untuk berusaha sampai tahap seorang yang terdapat hidayah, mungkin so mungkin ada orang yang memahami prinsip ini dengan satu kefahaman bahawa kalau begitu maka tak perlu kita ni bersungguh-sungguh. Sebab kita tak mampu nak bagi hidayah pun. Kalau Allah nak bagi daya, Allah bagi daya. Kenapa kita nak bersungguh-sungguh, nak target maduk untuk nak sungguh-sungguh sampai ke dakwah. Sudah kan, kita bukan mampu pun nak sampai ke daya kan. Mungkin itulah pemikiran yang timbul setelah kita menyelesaikan bacaan prinsip yang ketiga ini. Jadi tidak. Syekh kata tidak. Walaupun ada prinsip ini, ia tidak bermakna dan ini tidak dituntut untuk mencurahkan sehabis tenaganya dan menggunakan sebaik-baik cara yang ia mampu sama ada uslub dan usul dakwah tidak. sebenarnya kita tetap dituntut untuk buat kerja ini bersungguh-sungguh walaupun kita tidak mampu untuk memberi daya. Dan prinsip ini atau kefahaman ini yang akan membetulkan lagi, melengkapkan lagi prinsip ketiga ini akan dibincangkan dalam prinsip yang berikutnya iaitu prinsip yang keempat. Insya-Allah yang akan kita akan baca pada siri yang lain insya-Allah kita akan masuki perbincangan bahagian keempat ataupun prinsip yang keempat ataupun al-qaidah al-rabi'ah al-qaidah al-rabi'ah, prinsip yang keempat insyaAllah pada masa-masa yang lain insyaAllah, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kita kelapangan hati untuk meneruskan dakwah ini dan memberikan kita kefahaman bahawa kita ini tidak dibebankan untuk memberi hidayah, tapi kita hanya diberi uh, taklifan untuk menyampaikan al-balagh